Hello. Hello. Hello, hello everyone. Welcome to the stream. Hello semuanya. Assalamualaikum. Selamat morning. Hi. Jap. Hello, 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 hello. Kenapa saya rasa macam kamera saya ada delay? Kamera saya ada delay eh? Hello? Hello semuanya. Assalamualaikum. Hello? Halo. Hai, apa khabar? Gebu sayang. Halo. Hello, welcome to the stream. Hello Aisyah, hello Wazila. Hello. Congrats untuk 90k subscribers. Thank you so much. Assalamualaikum. Comelnya hari ni. Terima kasih. Okay guys, hari saya nak korang semua tekan button like dulu. Tap-tap screen dulu guys. Saya nak tanya delay tak saya bercakap? Sebab hari ni saya pakai filter. Hello. Hello Lia. Hello Awani. Hello Ain. Hello Hadif. Hello Alisa. Hello Nisa. Hello Arisha. Hello Dara. Hello Ashikin. Hello Nurin. Hello Kiha. Hello Potato. Hello Zeti. Hello Jian. Hello. Congrats untuk 90k-nya. Terima kasih. Korang semua tekan button like dulu tau. Boleh ke? So good morning everyone. Good morning. Yeah, good morning. Hello Gebu. Hello. Assalamualaikum. Tak ada delay Gebu. Okay je. Okay, mantap. So welcome to the stream semuanya. Apa khabar? Masya Allah. Masya Allah. Semua dah makan ke? Kalau dah makan tu baguslah. Masya Allah. Okay, so sekejap. Wait a minute, wait a second. Okay, hello. Sorry. Gebu dah makan ke? Saya dah makan dah. Korang dah makan ke? Makan apa? Baru bangun ke? Lebih kurang lah. Saya tadi tidur. Patut saya bangun. Road to 100k guys. Let's go. Hello friend. Bila nak masuk server GTA ni? Tak tahulah. Tahun depan agaknya. Saya akan suruh kawan saya support Gebu. Terima kasih. Jangan lupa tekan button like dulu. Okay semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ni Gebu nak main GTA ke? Tak. Hari ni kita main game Little Company. Korang boleh tengok tu. Saya punya description dengan caption. Saya dah tulis dah semua benda. Dah makan. Hello Gebu. Saya pertama tak kalau masuk ni? Tak tahulah. Hello. Saya makan ayam goreng. Sedapnya. Hello. Okay. So hari ni hari apa guys? Hari ni hari apa ya? Oh, hari ni hari Khamis, so welcome to Mobile Legend. Yo, welcome to Mobile Legend. Okay, hari ni Gebu main dengan siapa? Hari ni berkemungkinan kita main game dengan Atan bin Adam, Fluffy, ada Abedomo, ada Malun, ada Aki Sakurama, ada Panda Merah, ada ramai lagi. Hari ni kita main dengan friend kita ramai-ramai, okay? Gebu hari ni comel lah. Terima kasih. Allah, saya dah makan dah. Okay. Hai comel, hello. Kenapa saya tengok nama korang yang belum warna hijau tu? Kau hijau kan sekarang? Hijau kan sekarang? Biasa dia tu, amboi. Sorry.
Okey, dah. Terima kasih, Kerol, untuk satu game membership ni. Semoga mudah rezeki. Terima kasih. Mantap gila, weh. Weh, kau memang padu dah, weh. Eh, tak sabar ni. Kena paksa lah, eh. Mana ada? Gebu, ya saya. Saya dah hijau dah. Mantap. Hai, Gebu. Halo. Okey. Hari ni hari Khamis. Hari ni hari Khamis kan? Betul lah kot. Kena tengok tak? Kena tengok tak friend kita dan yang lain-lain. Tak boleh. Korang kena tunggu kejap. Dia nak beritahu hari ni ada Selasa. Eh? Kejap. Sumpahlah hari ni ada Selasa. Sumpahlah hari ni ada Selasa. Hari ni Selasa ke Khamis? Aku kalender apa ni? Okay, my bad guys, sorry. Okay, sorry, saya salah hari, Selasa. Okay, Selasa. So, hari ni selamat berselasa semuanya. Semuanya tiap hari ini. Happy streaming. Selama pula. Terima kasih. Ya, yeah, Selasa. Okay, sorry, selamat berselasa. Saya salah. Tadi saya tengok kat kalender, dia tulis huruf T. Saya ingatkan dia ni Thursday, rupanya Tuesday. Salah. Halo, gubu sihat ke? Alhamdulillah sihat. Korang boleh tak kita cukupkan 1000 like, guys? Tekan button like dulu kan? Kita nak start game ni. Tapi korang kena tekan button like dulu. Lagi 400 like je. Ha. Bukanlah hari ni hari Ahad. Eh, pula dah. Gebu join Mas Singa ke? Tak ada. Kalau korang nampak saya dekat mana-mana competition tu, selagi saya tak update dekat IG story ke, kat Instagram ke, tak adalah tu masuknya, ya. Ha, tak ada. Gebu. Ya, saya. Hari ni birthday saya. Birthday siapa hari ni? Angkat tangan. Happy birthday. Yang mana birthday hari ni tu? Okay, by the way, saya baru ni. Saya baru main snap camera. Nak tengok tak saya boleh buat apa dengan benda ni? Saya jakun sikit. Nak tengok tak saya boleh buat apa? Tengok ni. I can do this. I'm a Batman. Sometimes I'm a sad man. Dia bergantung situasi. Yo, sekarang saya sad man. Ini sebab korang tak nak tekan button like. Kenapa tak nak tekan button like dulu? Korang kena tekan button like. Aduh, barulah comel. Siapa nak comel kena tekan button like. Lagi 200 like guys. Cepat. Kau. Ini kadang-kadang begini. Kadang-kadang saya Batman. Ni sad man. Tapi kadang-kadang saya I'm a man. Eh? Happy streaming, Gebu. Wei. Hello. Thank you. Adeline, happy Gebu. Somer. Hey. We are the Power Rangers. Okay, dah saya guna muka comel ni. Boleh, ya? Muka comel ke muka ni? Ke muka ni? Muka ni nampak baby, macam baby. Boleh, ya? Okay. Macam muka. Muka siapa? Tak bagus lah. Guys, lagi 100 like guys. Nak tengok tak diorang tengah buat apa tu ni? Lagu saya kan comel kan? Tuan diorang tengah buat apa? Diorang tengah joget-joget. Tengok tu. Comel. Comel. Tengok tu. Ni siapa? Oh, ni Atan. Atan tengah berak. Comelnya Gebu. Terima kasih. Kenapa tu nak nampak tembam? Sebab filter rupanya. Betul. Aduh. Ini dia tengah berak. Ini mak. Tengok buntut sikit. Gebu, ya. Lagi 50 like guys, come on. Lagi 50 like, tekan button like laju-laju. Laju-laju Power Rangers.
Lepas tu kita dah boleh tukar muzik ni banyak-banyak. Pintu ni, anda kita keluar. Lepas tu kita kena cari Aki. Tak jantan Aki lah. Kita kena cari. Okay, Aki? Siapa boleh, Aki? Yes, oh, hello? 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 Dengar tak suara saya? Ini kenapa ada budak kat sini? Like, oh my god, I tak pernah budak. Thank you, Hilma, for the super Lima. Chat. From TYC Aan. Hai, akak cantik. Hello, Aan. Hello. Hey. Memang suara macam dalam akuarium ke? Sebab kita kat dalam spaceship, Gebru. Sebab Gebru sekarang... Macam mana Gebru buat spaceship ni? Ini siapa? Nama I, Lieutenant Lala! So, I am your sis, I am your captain today. So, kita akan bunuh kami kasi yang ramai kat sini. So, kita ada ni, kita ada Milo. Sometimes Captain Milo, Gebru. Hello, Milo. Lepas tu kita ada Captain Lato. Lato? Lato. Lato. Hai. Hai. Encik Chunky. Encik Chunky, hello. Belakang ni adalah Encik Panda. Hello. Batu ni tengah berak ni. Adalah... kita tak kena kamar. So today I am your captain. Kita akan make sure that you guys akan bawa balik lumayan yang sangat tinggi supaya kita akan jadi jutawan dekat Malaysia. Oh my god, let's go girl. Like yeah. Dah pergi mak aku tak terekod ke babi tu kejap. Comelah ke bu. Terima kasih. Macam mana nak joget? Joget tekan apa? Tekan satu, satu, satu. Satu. Tangan saya gerak-gerak. Ten, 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 nyanyi, ten, nyanyi, ten, nyanyi. Ten. Kau pun nyanyi. Semua berkawan satu, satu, hura, hure. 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 Hure. Latu. Semua berkawan satu, satu, hura, hure. Hure. Kita dah latu kat sini, guys. Semua berkawan satu, satu, hura, hure. Semua berkawan satu, satu, hura, hure. Nanti, nanti I want you untuk jalan kat luar sana. So, you kena sambil buat kerja, open door. Boleh open door lah. Oh my god, Gabo. Macam buka. Open door. Tak buka apa? Mana pintu? Okay. The first thing you nak kena buka is... Cici, halo. Okay, jangan pilih-pilih kat sini. Sini mah. Mana pergi kat sini, ha? Kena pilih map dulu, Gebu. Nak tekan-tekan. Map apa? Oi! Atan! Atan! Run away, run away, you're gonna die. Just run away, run away, run away, run away, you're gonna die. Apa tu, sis? Mana ikan bilis ni? Mana ikan bilis ni? Mana ikan bilis ni? Ikan bilis, kau suruh celap. Celap apa? Celap letak kat balik! Okay, hello Rina, hello Anomi, hello Nia. So, korang boleh cakap dengan korang punya parents kat rumah dulu sebelum kita akan mati kalau tengah balik. Okay. Nama dia Laila tadi. Ulala, kau apa tadi tak nama? Apa nama awak? Ulala, ni ulala ke ni? Mana Kak Yung? Latu. Latu, Latu. Ni Latu. Anak mu. Mana korang menari? Dekat satu je. Semua berkawan satu, satu, dah, udeh. Semua berkawan satu, satu, dah, udeh. Satu berdua, satu, dua, warna, udeh. Semua berkawan satu, satu, dah, udeh. Udeh. Semua... Hah?
Ulari. Tengok berkawan satu-satu dah. Hurray. Hurray. Tengok berkawan satu-satu dah. Hurray. Kayu. Kenapa tolak aku, kayu? Oh, kita ada bimbo blok. Menari. Gua beri, Amin. Apa mana ke? Okey dah. Kenapa ada macam main? Ah, betul. Itu kan buat ukulele lah. Tak kau pilih sayang. Ukulele. Mak. Selamat datang ke spesies emak. Di mana mak akan bunuh semua anak-anak mak. Apa? Marilah. Kita akan berjalan-jalan. Kita akan pergi dekat planet apa hari ni? Planet apa, Atan? Kita ada Captain Atan ni. Atan, kita nak pergi planet mana ya? Planet mak. Aku game ni pun aku tak tahu nak main apa ni. Planet Ayong. Planet Tayang. Lampu mak. So apa-apa kita kena hantar yang bimbo ke dulu yang kaya. Asal Mas Warnut ni nampak macam besar. Nampu dia seorang dia besar. Tinggi dia nampak macam besar. Tu dia tinggi dia tak pijak bumi. Dia pakai heels. Dia pakai heels. Asal dia tak render. Ya kejar. Okey semua dah ada eh. Dah ada dah. Okey hari ni kita bersama dengan Mas Warnut, Panda Merah, Abi Gemuk, Manja, Brafi, Mani, Pakai Sakura. Dan kita akan bermain permainan video. Bermain permainan video? Ya. Cop simulator. Weh. Cop? Apa? Kejap. Kita tak tahu main game macam mana. Cuba seorang explain macam mana main. Ya, kita tak faham. Kita biar Abi Domo jadi captain kita ya. Mana Abi Domo? Belum masuk. Kita tengah jedak-jeduk. Kita tengah jedak-jeduk. Tak boleh tumbuk ke? Tak boleh. Kau ingat ni apa GTA ke? Hello Arif Muka. Aki jangan tersentuh Aki. Aki. Kenapa? Ke Aki lah. Istri aku pun dah tetap lagi gila. Tak boleh ke? Betul lah macam Latu. Aku make up pun tak pakai lagi. Make up? Alamak. Malah mati pun juga. Bukan Kak Yung. Mana? Malah Yung. Salah. Belakang aku. Ha, salah orang. Ni Abi Domo lagi. Tak faham. Saya pun first time main game ni, guys. Tak berhenti pula. Halo. Abi Domo tengah cakap dengan viewers. Dah lah berhenti dah joget. Kau tak suruh tengok aku. Dengan malu. Ya. Okey. Apa kata kita hantar gebu dulu kat luar? Gebu. Pergi keluar. Boleh? Boleh. Ha. Gelap. Bukalah. So gebu mesti dia senang. Gebu kena bawa balik ayam, bawa balik hayung, lepas masuk balik, okey? Okey. Boleh. Bukalah pintu ni. You in deep. Mana kayu ni? Aduh, kayu lambat kayu. Kayu cepatlah backup tempe. Dia muka sama je. Tempe pula tak ada dia. Ni lah, Abi Domo. Kata Abi Domo ni. Domo kan? Abi Domo bangun. Aku dah tak boleh keluar. Tak sempat tengok muka princess masa jerit-jerit nanti. Asal jerit-jerit pula? Game ni game hantu ke? Guys, ni memang game hantu ke weh, sumpah? Negara aku ke tu? Guys, ni game hantu ke? Jangan.
takut betul. Ni negara negara aku pula. Gimana tu? Lah. Sumpah aku tak tahu ni game apa. Siri boleh limu cakap. Apa kata suruh ni ratu ni? Kau tak payahlah celaka bodoh. Kau jantan. Tak ada hantu tapi ada monster. Dia macam game hantu. Ikhlas nak belanja aiskrim strawberry. Eh, Latu, Latu. Dah, dah, Latu. Strawberry. Macam mana nak buka? Kesian Ratu. Latu, Latu. Kat sini, tolong. Buka kaki, Ratu, Ratu. Kat sini. Tolong jangan pergi. Kemari jantan. Latu, pika alam sikit, Latu. Suara dia macam Latu. Fluffy, Fluffy. Tahu tak? Suara dia macam Latu. Macam budak yang tu cakap, aku tak boleh keluar lah. Kantoi main sabun. Aku tak boleh keluar lah. Kantoi main sabun. Sama. Aku dah tak boleh keluar lah. Kantoi main sabun. Kasi tu betul-betul. Hello Arman. Aku dah tak boleh keluar lah. Kantoi main sabun. Kerat tu. Hai cinta lama tak masuk lewat. Thank you Hash Brown for the super chat. Love you. Sama-sama. So my girl. Aku sakit tekak ke? Haa, aku sakit tekak. Sian, aku cakap dia langsung laki guys. Dia orang nak kencing ke? Aku tak tahu apa dia orang buat ni. Eh, kita ni apa? Orbiting 41 experimentation. Operation abandon. Condition. Aku tak boleh jerit tau. Sebab kalau aku jerit, hilang suara aku. Worked by industrial artifact. Fauna dominated by a few species. Oh, maknanya ada beberapa species kat planet ni. Benda ni? This kind of favorite animal. Hey, you! Hey yo. Rule. Hey yo. Hey yo. Aki, apa tengok? Pan. Gebu tengok. Okay, Tom. Alamak, okay, dah habis mission dah. Oh, dah habis mission dah. Dah habis dah. Ni, ni. Kak you tengah make up. Kak you tengah make up. Apa tengok barang? Hadif, thank you for the one game kat membership. Thank you so much. Okay, thank you. Kita akan berjalan keluar sama-sama eh. Gebu pakai set mata ke tak pakai set mata? Akhir keluar seorang. Third match, Gebu keluar seorang. Adalah aku keluar seorang, setan. Dia tak boleh sama-sama ke? Tak boleh. Dia game ni keluar seorang keluar. Okay. Saya keluar dulu. Aku tak boleh keluar pun. Kejap. Okay. Ya. Kak Yong, let's do the party lah Kak Yong. Kenapa Malul? Tak apa siapa yang sakit tu, baik. Kenapa Malul? Kak Yong tengah make up. Hello Hash Brown, welcome to the family. Hello. Tak ada jawab apa? Nama Oh my god, aku tak nampak tu. Si Chunky dekat. Aku dengar voice tapi aku tak nampak orang. Thank you Hadif, thank you for the 5 gift to membership. Ya, berumur. Thank you. Aku tak nampak. Abang dah mahu cuba tumbuk mana? Kalau boleh tumbuk, aku dah tumbuk. Tak payahlah tengok macam tu. Betul depan Malul ni. Malul keluar. Lepas Malul keluar, Malul masuk balik. Ha, betul. Kau nanti Malul keluar, Malul masuk balik. Sabar, kira. Lagi, okay, semua dah ready ke? Bola-bola tak nampak aku. Memang macam ni je ke? Belum start lagi. Sabar ya. Lagi anu tak boleh, lagi anu tak boleh. Lagi anu tak boleh. Mana anu tak boleh? Lagi anu tak boleh ni? Oh ni? Ha. Ni? Ni? Apa? Siapa ni? Panggil aku? Ni siapa? Ni habis domo. Okay lah. Hello Gebu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akhirnya nama hijau saya kembali. Welcome back. Yang mana bulu hijau tu hijau kau dulu. Ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Thank you for jatuh you. Mandi. I like marah pit.
look at the pee. You like Mak Rumpit. Hey, Malul! Okay, throw anak nak main. Profit kuota 130 eh. Okay. So, kenapa korang ni? Kak Yong! Okay, hari ni kita nak get ready with Kak Yong. Halo, Gubu. Halo, Sita. Apa titik? Titik! Titik! Mana lampu? Okay, guys. Rule yang pertama di dalam ini company ni sebagai agent Luffy, saya akan menyatakan Luffy pergi dulu. Tapi pergi dulu. Dan kami ingin memberitahulah keselamatan anda semua tidak digaranti eh. Sebab kita akan pergi ke planet Wakasa Kasakala Kasakasam. So memang agak susah lah. Jangan bagi aku gila. Aku dah suara. Wakasa Kasakala Kasakasam. So dia akan planet ni. Kita orang akan apa ni, tak garantilah keselamatan anda semua yang dah didaftar. Tetapi kalau anda berjaya bawa balik dengan apa yang pihak bumi ni suruh, anda semua akan dibayar dengan ganjaran lumayan yang sangat besar. Setuju? Setuju. Cik ni siapa ya? Saya yang bekerja kat sini. Cik tak nampak saya pegang fail ni. Pegang fail apa? Service manual. Awak ni, awak engineer. Awak engineer saja. Awak engineer kalau ada apa-apa rosak, awak akan baiki, okey? Okey, baik. Saya tukar mengarah dan saya akan tunggu dalam ni je. Baik? Okay, saya nak tolong. Allah yang satu. Okey, gabu. Makcik. Saya setuju. Allah yang satu. Allah yang satu. Okay. So apa-apa kalau korang nak kena kejar dengan hantu ke, saya rekomendkan boleh campak Mas Walnut ke depan dululah. Sebab dia adalah watak blonde yang akan mati dulu dalam movie. So dipersilakanlah untuk saya kepada dulu. Okay, boleh? Setuju? Setuju. Setuju. Tapi saya masih tak tahu apa objektif game ni. Ya, sama. Objektif game ni kita kena tanya Sergeant Chief ya. Sergeant Chunky. Silakan Sergeant. Hello, Chief. Welcome to the family. Jangan berdua-duaan, jangan. Otai! Siapa gelak tu? Kenapa ada soal sini? Tak tahu. Game ini ialah kita kena cari barang di tempat tersebut. So, kita kena... Tempat tersebut? Tempat? Ya. Tempat tu nanti kita akan pergi nanti. Okay. So dia banyak map, banyak planet tak silap. So kita kena singgah planet-planet ni. Ada tempat tersebut. Kita kena masuk dan cari barang. Apa benda pula tu? Ya Allah, takut aku. Tak tahu. Apa ni kan sergeant tapi takut? Kau nak kena pukul ke? Tak mahu sergeant. So barang-barang tersebut nanti kita akan jual. So kita kena penuhi kita punya profit kuota ni. Apa dulu eh? 130. Untuk level pertama kita ada 3 hari je. Betul. Kita ada 3 hari je chance. Kalau tak dapat, kalau tak cukup. Kalau tak dapat, kita semua terbang keluar. Kita jual kayung. Let's go. Jual buntut dia. Jual dia. Cepat sikit. Apa salah buntut aku? Bukan isi. Okey, itu saja. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Okay, Aki cari map. Saya pula nak cakap. Okay. Awak pula cakap. Violet, thank you for the super chat. Run away. You're gonna die. Just run away. Run away. You're gonna die. Aki cuma nak cakap satu je. Shovel tengah sale. 50%. Hah? Apa ratu? Penyodok. Oh. Mana nak tahu? Tengah sale. Mana nak beli penyodok? Mana kat komputer? Gerak. Dah dah boleh start ke? Dah ke? Tak payah tengok aku macam tu bodoh. Dah boleh start belum? Dah lah kot. Dah. Halo, Aki tengah nak cari map. Oh, okey. Latu tengah cari. Dah sampai. Baiklah, terima kasih. Okey, jom. Oh, siapa pergi babi tu? Okey. 5. From Iman. Macam ni rupanya suster ngesot main game sendiri. Hehehe, happy streaming suster ngesot host live. Okay. Sampai dah. Wow, let's go. Slay girl. Yo. Hazard double B. Level B.
Domo, Domo nak pegang. Pukul 8 pagi. Janji kami Domo. Nak ikut. Jangan tinggalkan saya. Kalau kita balik malam, ada monster ya dekat luar ni. So, okay. Oh, you ke? Blood Moon. Macam nak naik? Oh. Kejap! Hah? Kenapa lu? Kenapa kejap? Kenapa? Kejap! Kenapa? Apa hal? Kejap! Kenapa ni? Kenapa ni? Tak apa tadi, jom. Oh, ada orang ada lagu. Beli barang. Kenapa ada lagu Christmas? Kenapa ada lagu kat planet ni? Oh, ada orang beli lagu ni. Ada orang beli barang. Siapa pula beli barang? Ada barang. Ada Grab tu kat sini. Grab Space. Eh? Okay. Okay. Lepas tu nak gana? Lepas tu? Jom kita gana. That's a new bestie. Now give thank you, Dee. Haa, tu ada roket. Thank you, Dee, for the super chat. Habis. Oh, orang dah ambil. Dia orang dah ambil. Mana yang lain? Mana yang lain? Terpisah dah. Terpisah ke? Yang lain dah masuk. Jom. Ya tu kena ingat jalan balik. Ah, kita ayuh. Oh, kenapa? Kita berompak je kena. Tak sesat. Kita berlima. Dah, okay. Ada Gebu, Atan, Yu Changki, Abel Domo, Kak Yu. Okay, kita lima. Yang lain tu, tiga orang lagi. Aki dengan Nenek. Malun. Aki, Panda dengan Malun. Okay. Oh. Tempat ni ada dua tempat masuk tau. Satu sini, satu lagi dekat belakang. Oh. So, kita pergi belakang ke depan? Jom kita pergi belakang. Okay. Depan tu mainstream. Mainstream. Oh, okay. Baik. Jom. Wah, kiri, kanan. Kiri, kanan. Yo, bergema suara. Wah! Run away. Ini masuk, ini tempat masuk dia. Jom. Okay. Kenapa ada bunyi-bunyi tu? Ada. Takut. Thank you, Wawa, for the 100 ringgit. Sheesh. Weh, cakap thank you kat Wawa, guys. Oh my god, 100 ringgit. God damn. Thank you. Hello. Oh, by the way, guys. Aki meninggal. Aki dah mati. Terima kasih. Thank you. Macam mana Aki dah mati ke belum? Dia mati depan kita. Aki mati? Korang. Sini dulu, sini. Okay. Oh, okay. Sini. Okay, ini contoh barang yang kita kena cari tau. Okay. Yo, kalau kita tak nampak, korang boleh right click untuk scan. Letak barang. Catch. Okay, scan. Oh. Itu sahaja yang korang perlu tahu. So, cari barang, jangan malas. Go. Okay. Jom. Saya nak letak balik. Letak luar. Ji. Okay, jom tengok sini, jom. Okay. Baby. Tak ada sensor lah. Kenapa? Tak tahu. Gelapnya. Gelap. Kenapa gelap? Kita kena beli flashlight. Sebab tu kita kena cari dulu. Halo. Kenapa makin sunyi? Sebab tu boleh dengar bunyi kita. Kenapa makin sunyi tu? Oh, kena cangkong. Gerak satu, ure. No. Belum ada apa-apa lagi. Oh, pergi. Afia, welcome to the family. Hello. Cakap hi kat Afia, guys. Ya. Sini, mana Atan? Gebu sini. Atan mana Atan? Atan. Okay. Barang tu letak kat luar. Oh, siapa yang berlari? Bodoh ni Kak Yung. Macam pocok dia berlari. Nak pergi mana ni? Mak pula berlari. Kenapa mana? Mana berlari? Kalau tak nampak, right click. Dapat scan barang. Okay. Yeay.
Turunnya. Boleh bawa penyapu lah. Oh tak ada. Aku bawa ni. Besar ni tadi. Super chat. Ni gimana ni? Oh. Ujo. Mana? Kena lompat ke? Kalau tak tadi apa? Tak ada apa saja. Nanti jatuh. Eh, korang ke mana? Kanan ke kiri? Korang kanan ke kiri? Saya sesat. Oh no. Korang ke mana? Korang ke mana? Kenapa dia tersesat? Korang ke mana? Korang ke mana? Korang ke mana? Oh, okay. Siapa kucing lu? Fluffy cakap kenapa dia ulang. Fluffy ingat ni. Hantar kena balik. Okay. Fluffy boleh scroll. Birthday siapa besok? Birthday Atan. Thank you for the RM6. Semoga murah rezeki. Kenapa dia orang jerit? Tak tahu. Siapa jadi? Tak tahu lah. Got scrap. Macam mana naik? Oh ni. Lepas tu letak kat mana? To sell use the terminal to rock the ship to the company building. Kenapa aku tak boleh lari? Maksudnya? Stamina. Sini. Macam mana sell? Dua orang mati. Siapa mati? Aki ke? Mat? Apa nama mati? Mana? Aki. Aki mati. Mana? Macam nak tengok siapa mati? Dekat monitor. Kalau tahu dia mati ke hidup. Dia tak ke dekat tepi. Monitoring Aki Sakura. Sebab dah nak malam ke? Atau barang ni kita tapi sekarang dah pukul 6 petang. Kan dah pukul 6 petang kan? Siap. 5. From Aimer, thank you join my life saya end dulu ye Sotan you sister keep support Aimer. Salah, ini stream aku ke stream kau? Abis nombor. Thank you man. Tak ada hantar stiker pun bukan. Abis nombor macam mati je. Ya tu, abis nombor kat you macam mati. Abis nombor mati juga. Oh no. Kalau dorang mati macam mana? Dorang jatuh. Oh, kalau jatuh mati. Okey, so semua dah masuk eh? Okey. Oh no. Ke betul okay, jatuh. Jangan keluar. Okey. Tutup pintu. Pergi lah orang yang balik. yang balik berapa? 5. Aduh. Oh. Oh, the lazy. Oh yo. Atun paranoid. Yelah. Hello. Welcome back. Ambil domo. Macam mana mai? Kenapa profit itu? Kenapa profit kita kosong? Belum hantar lagi. Belum hantar. Ini next planet eh? Planet seterusnya eh? Ni yang kita nak cari. Maksud tu nak hantar kat mana pula ni? Akimu apa? Apa bunyi lembu kat sini ni? Mana sister mana gebu? Okay, mana next, sini aku tumbuk. Wakanda. Eh, hey, jom. Let's go. Okay. Mari. Uyo. Oh, mampu ya. Wapu ya. Belum sampai lagi. Siapa paling paranoid tadi? Atan? Atan relax ke tadi? Kenapa pula siapa jual ubat nyamuk? Dah sampai ya? Kenapa bunyi seram sangat? Ada benda kat luar. Okay, bet siapa sampai? Hei! Jangan tutup lampu! Ada benda kat apa? Ada. Sekarang kau apa? Tapi jatuh je flashlight. Sekarang pukul berapa? Ni kebut tak ada, sekarang pukul apa? Siapa ada jam? Oh pukul 8. Pukul 8. Okay, jom. Pukul 8. Pukul apa tu?
Atau nampak apa? Atau nampak apa? Gana. Apa tu? Apa tu apa? Nyamuk apa? Tunggu bara sampai kejap. Apa yang terbang-terbang tu? Balul ke belakang balik. Ada pumpkin. Tak, aku tak nak barang. Halloween. Atau yang di mana? Happy happy Halloween. Apa benda yang terbang-terbang tu? Mana ada terbang-terbang? Wah! Itulah binatang Aten. Ada apa? Ada apa? Apa tu? Apa tu? Ada mama, tak ada mama. Tak ada mama. Apa? Apa? Every man for themselves. Dia masuk. Eh, dah masuk. Apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda tu? Apa benda tu? Apa tu? Apa tu? Apa tu? Pergi tempat sana. Okey. Kena pergi sana. Ha? Bawa je, bawa je. Oh, bawa je. Okey. Bawa je, bawa je. Okey. Atas mati. Jom pergi atas. Explore, explore. Explore. Siapa nak kita? Siapa kena tembak lagi? Siapa kena? Bahayanya. Siapa kena? Aduh. Ada orang kena. Bahayanya. Tak ada apa-apa. Monster. Sebelah gebu je. Monster, sumpah monster. Tak, bukan. Tak tahu siapa kena. Tapi korang nampak kan monster tadi? Nampak. Depan gebu tadi. Sebelah gebu. Kepala otak dia. Dia cium gebu macam, muah. Ke mana weh, aku takut. Itulah tu, macam bahaya je. Aki yang kena ke? Nak pergi mana ni? Tak bisa tahu. Apa ni dalam tu badan monster? Macam mana ni? Baliklah kan. Balik. Next. Okay. Dua orang pergi. Aku jumpa satu barang ni. Oh, mantap. Sini. Mana? Lalu. Aki mana Aki? Aki mati kot. Aki mati juga ke? Alamak, tak nampak mayat. Aki mati kat mana? Nasib baik gebu perasan macam ada monster. Kalau tak confirm aku nak gigit tadi. Kan guys kan? Kena Aki je. Ada anjing. Uyo, masuk.
Mana pintu masuk? Mana pintu masuk? Mana pintu masuk? Mana pintu masuk? Aduh, mati, aduh, mati. 5. From mana pintu masuk? Boleh masuk? Kau kembali ke badan kau, aku rindui kau. Kau keluarkan tiap besi di cipi capa. Kau boleh masuk. Okey dah. Okey dah, okey dah, okey dah. Akin pinca je. Aku rekod tadi tak boleh keluar. Pergi, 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 tekan. Tutup pintu! Tutup pintu! Kenapa buka pintu? Tutup pintu! Panda, panda mati. Apa ni? Welcome back. Ada umur dua orang dah ni mati. Habis rumah kau mati sepaksi tu, you know. Aku takut nak keluar. Patah kita tak begitu. Aku takut benda tu masuk. Cipi, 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 capa. Mana lapu tadi? Korek ke rongkong kau jat. Okay, kita akan pergi mat seterusnya. One more day, one more day. Ke mana ni? Lagi baik. Yo, keyboard. Depan busy, depan busy. Ah, aku tak tahu apa aku buat lah, tengok. Betul buat account ke? Dia buat account apa tu? Bukan dia buat account OnlyFans. Oh, wey. Ha. Wakey-wakey, nak go school. Ha. Kan kita ada install Skinwalker tu. Skinwalker tu apa benda? Dia kalau orang mati kita tak tahu, orang tu boleh mod tu boleh boleh apa boleh tiru suara kita. Hantu tu. Ha. Oh. Okey, tak apa, hantu dia. Awal lah membunuhnya. Okey, dah sampai dah. Waiting rough terrain. Kan dah tadi. Selamat, selamat, selamat berhafal. Abel Doma mana Abel Doma? Siapa yang ada? Ada, ada, ada. Oh, ada. Okay. Tujun, tujun, tujun. Puyo, besarnya loceng. Puyo. 8-3 bagi. Apa tu? Apa yang hilang? Kejut. Ada sungai tak? Ada mantikot. Mantikot? Mantikot. Nak ke mana ni? Nama binatang tu mantikot. Saya ikut je ni. Kena comel semua lari. Ya, nak pergi mana? Oh, tu, pergi ambil tu, ambil tu. Ha? Ambil, ambil tadi, ambil tadi, lebih kau. Jangan, jangan ambil lagi. Oh, lebar lah. Lebar, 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 lebar. Jangan dekat. Lebar elektrik. Balik. Kau masuk, kau masuk. Naruh hodoh. Yeay. Kenapa tutup pintu? Oh, oh, kali ni kena kutip lebah punya tu. Lebah elektrik, lebah elektrik. Tak tahu. Yeay. Nyorok, tunduk. Sambok lagi tu. Macam ni kita nak keluar ni? Ada yang mati ke? Macam mana kita nak keluar? Jangan aku pergi, Eric, benda tu awal-awal. Jangan, aku jangan cari kutip budak. Aku kagak buat hati. Memang
tengah mati. Mama, aku bapa mati. Banyak bagus. 5. From Aimee. Takut dengan diri sendiri, Suster Nita Slela, tapi dia makin demo. Thank you, Mom. Mana ada takut diri sendiri? Aku bayar kat luar. Aki mati kat luar. Aku baling kat sungai. Mana malu orang ni tadi? Dia orang lari. Tak tahu. Dia orang lari ke? Ini dia orang masuk apa ramai mati. Kita dah mati ramai-ramai weh. Dari tengah hari. Siapa ambil tadi? Tak tahulah. Balik dari atas bawah balik. Aku dah mati, aku dah mati. Memang taklah nak ambil lagi. Dia orang tengah cari malu pada mari dah mati. Tinggal dia orang je sekarang ni. Dia orang tengah cari. Mati kat tengah lubang itu lah tu. Si dia orang masuk ni nampak ni. Mana malu dengan... Dia tengah cari kita tu. Dia ada cari, dia cari. Ya tu. Bawa masuk lagi benda tu dalam kapal. Kau bengong eh, suruh dorang kapal. Oh, kalau mati dia tak push tu tak. Bodoh lah tengok dorang tadi. Hello, korang dengar tak suara gebu? Logo badan kita. Hello? Dengar tak suara gebu? Apa logo pada aku dah merah? Kesian. Merah tu full. Korang dengar tak suara gebu? Full. Dengar. Jelas. Panas je. Okay, dengar tak suara gebu? Tak hana kot. Aku nak mati dah. Okay, tak dengar. Suara kita dah. Belum. Okay, dengar. Mati dulu. Tapi dapat banyak juga beehive tu. Lepas tu macam mana nak masuk? Atan mati ke? Tak, Atan tak mati. Ni kita tengah spectator Atan. Ambil last benda tu. Waktu tu tutup India. Sebab kita nampak 1, 2, 3, 4, 5. 5 orang dah mati. Tinggal lelaki je hidup. Kau dapat sungai lah bodoh. Itu yang aku baling tadi tu. Oh, kenapa buang dia? Saja. Tadi dia bunuh aku kan. Aku baling dekat sungai. Ini mayat siapa? Apa body siapa dia baling? Itu body siapa dia baling? Kau asam betul. Body siapa dia baling? Weh, body siapa dia baling weh? Dia ni macam tak cari je. Tinggal kita tiga je ke? Malu dengan berapa? Kau ada dengan aku tadi? Mana? Aku dengan gebu mati. Kita mati? Oh, mak mati dalam tu juga ke? Ada kita orang berdua ni. Mampu kena cincang ke lemah. Mati macam tu je. Oh, sedap kan? Nampak jabatan tu. Burung-burung ni dia attack kita tak? Weh. Tak. Malu duduk kat luar je. And then suddenly. Ya. Yeah. Dia orang heret. Lala lagi je ke hidup? Pumpkin. Haa, lelaki hidup. Tak tahu nak masuk kat tempat. Tak boleh nak check. Virus Imran. Thank you for the 50 ringgit. Banyaknya terima kasih. Thank you for the super chat. Assalamualaikum. Terima kasih. Hello. Kita bertiga. Ni kena ada walkie-talkie kan? Baru sikit waktu. Terima kasih, Imran. Oh, tu. Ski walker tu. Plastic fish. Serius lah. Yang menyeramah jadi pun. Plastic fish. Boleh cuba. No, ski walker tu. Jangan berpisah. Walaupun tak masuk dalam pun, dia nak boleh. Banyak. Apa benda tu? Botol lah, Cak. Aduh! Kita tengok lelaki-lelaki buat kerja, guys. Sebab kita yang perempuan semua dah mati. Kena beli, kena beli. Aku dengar ada suara orang tu. What the heck? Mimi. Kenapa kau lari? Padan ni. Haa, dua orang tu. Kenapa? Gebu dah mati kan? Kenapa dengar semua dia? Ada benda tu. Mimik. Macam mana boleh dengar suara gebu pula? Skin tu apa pun tu? Kenapa keluar macam tu? Macam mana boleh dengar suara gebu? Tak boleh bunuh dia ke? Boleh. Itu atau gebu tak cakap apa-apa pun? Aku tak tahu yang tu boleh bunuh ke tak. Satu tu mimik. Oh, mimik. Okey. Cukup je ni. Walaupun kita tak masuk. Walaupun tak masuk dalam tu, tapi dia dah copy dari luar. Oh, okey.
Oh, hantu tu boleh tiru suara, guys. Mana cukup ke hari ni dah last day kan? Dah pukul 6 tu. Dah pukul 6. Nak tak nak kita kena balik? Dia dengar suara gebu sebab hantu tu tiru suara gebu. Aku rasa dah ada benda kat depan ni. Haa, gelap lah. Okay, okay. Atas telur. Tak, atas telur. Atas takut, atas takut. Atas takut. Mimik. Oh, okay, okay. Okay, ship kat depan tu. Depan tu je. Siapa tempat? Di bawah. Go, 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 go. Weh, siapa autopilot? Power. Jadi dia dapat mayat kita. Capai kuota kan lepas ni lah. Pegang. Pegang. You can use the terminal to pegang. Kenapa? Wait. Pegang. Apa yang berdua? Pegang. Tegang pegang apa? Kalau tak dapat kuasa buat apa? Wipe. Nak kena land. Oh. Nak kena land. Pegang. Nak kena land. Pegang. Dah land? Oh, lain satu lagi. Lupa apa? Oh, lain satu. Semua barang hilang lah. Asal ada bunyi. Tadi dengar suara gebu tadi, bapa. Itu bukan suara gebu tu, orang lain. Tu hantu-hantu. Dia tiru suara gebu. Aku tak dengar apa suara. Dia orang-orang, dia ikut iman masing-masing. Okay, kita bawa lah, bawa barang. Lari pecut keluar. Okay. Nak bawa sarang lebah lagi ke? Ubat dah. Belum ada apa-apa lagi. Tom. Apa ni? Oh, bakar. Ah! Wait. Siapa tu? Aku tak nampak apa-apa di dalam tu. Naikkan brightness. Ada apa? Aki jerit. Aki lari dulu. Ada tipu belakang. Apa kau itu? Aku dah cakap. Mesti ada yang mati. Mesti ada yang mati ni. Tak tahu, tak nampak.
Dia duduk orang ke tak apa? Tak tahu. Dia comel lah, boleh pack lah. Pel otak kau. Babi, jangan tutup pintu lah, bodoh. Sorry. Dia datang. Hantu. Siapa jadi tu? Tak nampak pun. Siapa yang jadi tu? Ha? Okey dah. Siapa jadi tu? Siapa jadi tu? Tanam dia tu. Ryan! Hello! Welcome to the stream. Ada Ryan guys. Hello, cakap hello kat Ryan. Hey, Tristan! Wait! Apa? Kumpat baru pukul 2. Apa tu? Bot. Apa? Dia. Yeah. Diorang yang bot. Si mati bot. Vote apa? Vote balik ke kapal. Oh, okey. Abi tunggu voting awal tu. Hello. Malut. Welcome back. Hello. Dapat zing. Welcome back. Lah tak cukup. Kita cuba pada tapi domo ni. Kita kena tanam je ni. Tanam-tanam ubi. Tak perlu dibaja. Semua dah ada. Kalau kena curi badan dan muka. Tanam-tanam ubi. Tak perlu dibaja. Kalau mati badan muka dia. Ha, semua ada kat sini nak gerak ke? Geraklah. Tanam-tanam ubi. Ni dua orang kita buat kick. Oi. Banyak sangat dengan engine. Mau apa kau ni? Buka baju habis rumah. Mana lagi mahal sikit. Buka baju. Bodoh. Buka baju. Atan bagi barang mahal sikit. Atan pergi puluh diri korang ambil badan Atan. Oi. Oh, ada apa? Mahal sikit. Hello. Siapa yang tak ada? Semua ada. Ada. Siapa yang mati? Apa dia? The laziest employee, Madul. Asal aku bawa barang kot. What the heck? Ni scam. Celah, aku punya lipas. Buka baju dia ambil ubi dia. Woi, ubi apa? Jorok.
Welcome to our disciplinary process. Yoro cepat, Yoro cepat. Mereka, make way, make way. You. What happened to us? You are fired. You are fired. Orang punya menjerit tu Malu, kenapa? Jadi tadi. Mati je. Kita terbang. Semua kena malu kena Thanos. Iya tadi. Kena, tak diterima bumi. Kena pukul macam tu je. Ya tu. Kalau macam tu, makna tu. Kalau tak nak kena buang, kena buat apa dah nyuruk dah tadi. Saya nak beli barang. Tak boleh nyuruk. Tak boleh. Beli barang ke dekat ni tempat Aki ni. Aki ajar apa Aki. Semua kena pecah ya tu. Sorry lah kalau kita banyak jerit. Okay, pergi ke store. Store? Store mana? Oh ni. Kan tekan E. Bentar retake pula suara aku. Ada duit ke? Animal. Anjing. Anjing? Please distract your role in the team dynamic. Bengong lah. Apadu. Welcome to the Fortuna OS courtesy of the company. Hey, dah ada flashlight. Pipe hat for list of companies. So, saya nak on. On the flashlight tu. Tunggu sampai. Store. Tunggu yang roket tadi tu. Store. Ingat roket tadi. Oh, saya ada RM45. Hei, bag apa tu? Bag books. Beli flashlight. Lavi. Mana test dia? Mana test dia? Lavi, kalau aku ada shovel ni. Ha. Oh, ketang. You have requested to order flashlight. Kenapa Lavi boleh tulis benda tu? Saya tak impose. Tunggu aku dulu. Bibi. You? Kenapa mic kau bergema? Kenapa makin kuat? Kau tadi dah okey dah gila. Ayu. Mimi. Bibu. What? What? How to buy it? Bang mana? Let's go. Aduh, atas. Aduh, main-main. Balogan kat dalam ni. Aduh. Main the final ke? Lili, Lili mana? Tu honok dah main. Oh, hello. Aki. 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 Eh, mana barang yang aku dah order? Tanam-tanam ubi. Kena drop dulu. Kena. Tak perlu dibaja. Kena beli flashlight. Kena beli flashlight. Tak perlu dibaja. Kau apa? Beli flashlight. Tanam-tanam yang dekat PC tu. Tak perlu dibaja. Tanam-tanam ubi. Tak perlu dibaja. Tanam-tanam ubi. Tak perlu suruh mati. Kan dapat dan muka. Ya. Mak lu dah naik pangkat lah. Hello me. Hello. Kan jalan semua intern. Apa lagi korang tak buat? Aku apa? Mak lu part timer. Oh. Oh. Apa ni Rafi? Tulis apa tu? Siapa? Tak boleh tu lagi. Ha, dia shopping apa tu? Sekejap, abis dah mana? Go! Aku dah dapat sedikit nombor. Tengok menari. Intern juga. Aku bu... Halo, Mi Lili. Halo. Apa tak gerak lagi? Boleh nak gerak ni? Oh tu? Okay, jom. Suara garau kan? Tak, Fluffy mana? Fluffy. Fluffy? Fluffy? Fluffy ada ke? Fluffy? Fluffy? Fluffy tak ada? Fluffy tak ada? Fluffy tak ada? Ni, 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 ni. Ada. Dia nyorok kat belakang tu. Siapa yang order barang tu? Nak nyorok dari siapa ni? Siapa tu? Siapa order barang tu? Good evening! Good afternoon! Lo tak nak tunggu. Lo tak nak tunggu. Kita ambil barang.
Kau nak pergi mana? Apa bunyi jerit tu? Fluffy. Ni siapa? Kita kan kita tunggu barang. Oh, tunggu barang. Oh, ada. Okey. Ni. Ah tu? Ah tu? Go. Perlu dibaca. Kalau dah mati, padahlah muka. Tanam-tanam ubi, tak perlu dibaca. Kalau dah mati, padahlah muka. Okey, dah. Dia tulis big book tu. Tak, dia kata imposter. Nak angkat dia, bagi buang kat dia. Huh? Okey, bye. Gebu tunggu sini, cepat. Gebu jangan tinggal. Takut dia aku. Tinggalkan dia. Gebu tunggu sini seorang-seorang. Atan cepat Atan, takut ni. Atan cepat balik. Atan. Jangan cakap kau mati dalam kapal. Tan. Gebu dah tak ingat jalan balik. Tan. Tan. Mana kau? Ha, cepat. Tokau dulu. Gebu tunggu Atan depan tadi ni jom. Sorry, lag. Gebu Atan ada ni. Ha, Gebu pakai ni. Lampu. Lepas tu? Bu depan. Atan pegang ni, cangkul. Kalau ada monster datang, kita ketuk kepala dia. Mana nak masuk? Gebu tak ingat ni ke? Ha, boleh lah. Masuk je. Bunyi apa tu? Mana aku tahu. Baru sampai. Ha, Gebu masuklah. Gebu laki. Aku laki kepala bapak kau. Masuk. Hello. Jom. Bunyi apa tu? Tak tahu. Kecil masuk je. Eh, tak boleh masuk. Kunci. Toggle. Boleh lompat ke ke sana? Ha. Boleh. Tak nak lah, akan bawa cangkul. Jangan. Jangan balik, kita kena cari dulu. I'm out. Pintu tak boleh tutup. Cepat macam mana? Cuma senang lagi. Mana lagi? Lagi tu kau sakit. Okay. Jom balik. Aki balik.
Dia takut dia balik. Tapi tu. Aki dah balik. Cepatlah lawan lah, kau ada weapon kan? Kau yang ada weapon? Kau yang, aku ada lampu je. Kau aku nak lawan guna apa? Aku nak kena. Cubalah, cuba jom. Aku suruh lampu ke bunuh dia. Jom. Sini ke dia tadi? Tuh. Suruh dah. Suruh. Ketuk. Allah! Laki kau tak ada lagi. Gebur rembat cover dia. Atau mati. Atau nak cuba lawan tapi tak buka. Macam mana lu? Oh, kena tarik kepala yang tu. Mana ni? Bawa shovel latan. Ya, bawa ini. Main siapa? Hah? Selain daripada Atan. Atan kena jolek. Atan kena jolek dengan hantu. Tuh, Atan. Mana Atan? Tuh, aku pukul aku lah, Anak. Terkejut aku. Mana? Okay, semua dia kat sini ke? Fluffy mana? Itu Fluffy mati awal sekali. Ni dia. Letak dalam komputer. Dia kena pukul dengan Atan. Muat tak dalam ni? Weh, kena balas balik lah tu. Fluffy jadi monster. Atan most paranoid employee. The most paranoid. Atan mana boleh? Atan. Itu dia kejap Atan. Mana Atan? Atan. Atan, apa rasa kena tarik? Atan pergi kat dia. Atan cuba nak ketuk dia pakai shovel ni. Nah, ambil balik. Mana tu Fluffy? Atan, ni Tan. Sumpat manja ambil. Ya, sumpat. Sebab dah hantu tu dah lari. You could not afford this item. Kau sabar, Atan. Aku kaya lagi. Cantik lah. Siapa tu nak tengok? Tengoklah. Cantik kan? Campak. Cantik. Campaklah babi. Campak. Atan tengok je. Mana boleh pegang. Campaklah bangsat. Aku tak. Ada barang dalam ni. Aku simpan. Kita tunggu kira kucing. Macam mana nak charge flashlight? Kalau ni. Kat sini. Sini. Charge item. Nak buka flashlight? Kau tukar pukul. Hah? Aku buka flashlight, kau tukar pukul. Boleh. Tukar pukul. Dah. Pegang pukul lagi. Ha. Tak muat tu dalam. Tak muat tu. Tak boleh, tak muat. Jom. Benda nak buat ni. Aku mati sebab siapa lagi siapa. Orang berbudi di tak berbahas. Naik kot. Oh my god. Oi, mampus. Apa benda tu? Apa benda tu? Ketuk burung dia? Yang burung kuning. Sampai kuning ya burung tu ketuk. Menggeliat dia tadi. Tahu pula tu campak tahu. Gulik-gulik dia. Fluffy, cakaplah jauh-jauh ada flashlight. Sabarlah Fluffy. Sabar kau, bye. Oh, dia ni memang nak mati lagi.
Dekorang mati lagi, jom mana kau? Jom, kiri. Oh, bunyi apa tu? Ada botol. Go! Woo! Good job! Woohoo! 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 Sangkut! Woohoo! Let's go! Dapat ambil barang berjaya. Hei. Ada apa? Apa tu? Tak tahu. Apa tadi? Aku ingat si Buffy ni pukul aku. Okey, tak ada apa. Jom. Okey, jom. Okey. Mari ikut. Belah sana. Oh. Ni belah bawah. Dia pergi belah bawah. Kenapa bawa ni? Whisker ni? Nak masak? Nak masak? Jom eh! Siapa mati ni? Oh! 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 Holy shit! Banyak mati! Ya, yeah, ada tembok-tembok. Banyak mati, ya Allah. Siapa yang mati pula ni? Tak apa, bawa. Tak apa, bawa. Okay, okay, jom. Kita pergi masak kapal. Tak boleh nak angkat. Kenapa tak nak angkat? Eh, diri. Eh, dah diri dah. Tak boleh. Eh? Eh, yeah. Kosongkan tangan. Kosongkan tangan. Dah kosong dah. Tapi tak boleh. Cuba malu angkat. Tukar barang. Tak boleh angkat. Cuba. Ha, gebung kat barang ni boleh. Orang tak boleh. Bug. Tak boleh angkat. Okey, kerja kita balik. Balik ke mana ya? Jom. Sana. Okay. Wih, gubu survive tadi. Ya, tu almost tadi. Eh, lebah, hati-hati. Tak apa. Banyak monster! Oh, bukan. Tak apa. Yang ni kecil. Sini. Tak apa. Sini. It's okay. Salah. Jangan cakap tinggal kita dua je, ya? Kita dua je ke? Tak tahu, tolong jangan cakap tinggal kita dua je. Oh, dah cukup kota dah ni. Jap. Dah cukup kota dah? Eh, Wanda. Wanda masih gerak. Lagi? Dengan Kak Yong. Okay, Akira, Aki dah mati. Abu Lumba mati. Malu hidup lagi. Fluffy macam dah mati je tu. Mati. Atan pun mati tumat juga. Tumat tadi lah tu semua mati. So Panda je. Panda. Oh no. Panda. Okay, Kak Yong. Kak Yong mati. So tinggal Panda je. Panda. Tinggal kita bertiga je. Oh no. Nak masuk dalam balik ke? Kejap. Tu. Pukul berapa? Kena balik. Apa? Tunggu panda. Okey. Jap. Kak Yong tak gerak dah mati kan? Panda macam tinggal kita tiga je. Oh no. Panda balik. Sekejap ya guys. Tanam ubi. Eh, Panda mati ke? Jangan cakap tiga-tiga. Rasa macam ya je tu. Tak perlu dibaja. Kalau dah mati, badan dan muka. Mati ke? Macam mati so, tak gerak. So, tinggal kita dua je. Kita nak okay. Balik ke? Balik. Okay. Tak boleh tutup pintu. Okay dah. Jom balik. Itu perempuan survive. Yeah, girls power. Saya orang tukar tembak tadi ya.
Satu minit lagi. Betul lah, tinggal kita dua je, lain semua dah mati. Yes. Macam mana boleh mati? Mampu semua mampu. Kenapa dia bunuh Kak Yung? Ni bukan dia, dia nak lepas tu sekali, lepas tu dia. Lepas ke ni? Lepas tu boleh buka pintu. Lepas tu boleh buka pintu. Ya, lepas tu boleh buka pintu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kau pergi seorang. Go. Ha, okey, okey. Apa tu? Pokok. Pokok masuk. Itulah tu. Pokok tak harpi. Ada buat. Tak pernah dia bawa orang sambut birthday dalam ni. Itulah pasal. First time lah birthday. Kan itu. Alah, kalau tahu download birthday mod. Oh. Birthday mod. Bosan banget. Siapa nama birthday? Pasang gigi. Lima orang kat mana? Super shy. Super shy. Oh mama, I wanna make a better super shy. Super shy. Sama punya princess ni, tolong siapa-siapa kasih saya karun nak culik princess ni. Janganlah. Happy birthday. Terima kasih. Hari ni birthday saya. Terima kasih paparazzi. Tiba kan. Hari ni birthday saya. Ini birthday gebu. Thank you. Super shy. Where, make a mind all the time. Where, all the time. On my mind, I wanna make a but I'm super shy. Where.
Jom kita pergi seorang-seorang, jom. Ni kita kena buat apa ya? Pas sini guys. Kena cari apa ya? Super chat, super chat, super chat. Thank you. Sekejap, kat sini kena cari apa? Dah lah gebusan seorang. Super shy. Ah, sudah. Aku dah sesat dah. Bukan tadi gebu baru je keluar ke? Saya. Mana yang lain? Tak tahu, saya baru keluar. Hash Brown, thank you for the super chat. Super chat. Thank you. Terima kasih. Kalau kat sini, Atan. Super shy. Nak pergi mana ni? Mana nak ikut? Jom, sini, sini. Okay. Habis stamina pula. Siapa ni? Hah? Ada rasa azza. Hah? Oh, lari. Okay, ada rasa azza. Macam aku jadi bagi tahu. Senang betul. Tapi baru pukul 2 petang. Apa lawak sangat ni rasa azza? Dalam ke? Gebu comel saja. Tahu lah rasa azza tadi. Lepas tu mana yang lain dah mati? Tuh. Eh, panda masih hidup. Kenapa aku dengar orang jerit tu? Skyward, Skywalker. Aduh. Tu kat dalam tu ada binatang. You're welcome. Oh. Oh. Jadi tak jadi. Kali ni banyak saya nak stay ni. Hidup ya. Saya tak nak mati dah. Tengok gebu tak mati doh tadi-tadi. Cuba gebu baru keluar. Saya lupa dia temu Nathan. Gebu opi doh. Eh tadi gebu matilah sekali. Dengan mak kat dalam sekali, ni. Sekali yang... still OP. Saya mati sebab pro. Lebah. Ni siapa ni? Atan, dia tengah baca super chat. Super chat. Alisa saya. Ya. Eh saya lagi kita relax ya biar orang lelaki lah buat kerja. Panjangnya kat mana orang ni? Ini kat mana bangunan-bangunan ni? Tu banyak. Tutup. Dia tak boleh buka pintu kan? Tapi pintu tu automatic buka. Oh, ya ke? Dia ada masa. Alamak. Senyap je. Thank you for super chat. Oh. Alamak. Gebu tengok tu. Kat monitor. Yang merah tu lah, giant. Oh, dah dekat dengan kita weh. Okay, dah jauh dah. Awalnya ada giant. Sebab dah pukul petang kot. Haa, dah jauh dah. Okay, dah jauh. Haa, selamat kena tak ni lorong ni. Oh. Okay, dah jauh. Eh, lagi ke? Oh, tak ada. Only Fluffy dah mati. Fluffy dah mati. Panda hidup lagi. Kak Ayu duduk lagi. Aki dah mati. Aki salah. Aki kat sini. Besar ni tapak kaki dia. Kuat lah tu.
Dah malam lah. Dah 7 malam. Patutlah. Oh, 7 malam. Tu. Monster dia dekat dengan kita. Alamak. Oh, no. Jangan tolak-tolak ke. Sorry. Kejap, diorang dah sampai ke belum? Tak tahu. Tapi yang penting dah 7 malam. Weh, masih dalam lagi. Diorang tak cuba jalan balik. Alamak. Weh, diorang sesat. Diorang sesat. Monster tu masih dekat dengan kita masalahnya. Tapi kalau giant dia tak masuk dalam. Tak masuk dalam. Sebab dia besar. Kalau giant. Kalau yang anjing tu ha, tu baru masuk. Oh, okey. Kita nak keluar pun bahaya juga ni. Tak cuba jalan keluar dorang ni. Dorang masih tak cari jalan keluar. Oh no. Oh no. Super shy. Ada dua tapak kaki, ada dua monster. Ni diorang ni sesat lagi. Aduh, kita nak pergi tempat diorang pun tak tahu. Careful gebu. Ya, tapi gebu tak boleh keluar. Kita tengok apa dua monster yang lain sesat. Eh, siapa pun? Oh no! Memang waktu ketik sebab dah lewat. Haa, diorang kena balik cepat-cepat. Diorang panik. Oh no! Tapi rasanya diorang bawa barang tu kan? Tangan diorang penuh. Kau tak ada diorang kena tinggal. Oh. Dah terpisah. Panda dah terpisah dengan Abel Domo, dengan Kak Yu. Abila. Oh no, sesat itu tu. Tu ada hantu kat dalam tu. Abila tu, no. Abel Domo, no. Dia dah keluar. Kau kena survive je sekarang. Semoga. Korang tak ada dengar suara malu kan? Tak ada. Oh no! Oh no! Goodbye. Oh no! Nak tinggal! Oh no! Atan kena delay. Missing. Itu tu Atan. Atan bagi banyak barang tu tau. Itu sesat lah tu. Happy birthday. Jom hantar barang. Jom jual. Ingatkan ramai boleh lah pergi level lain-lain. Start kat satu macam ni. Kita dah boleh start tu. Tak ada jalan tu. Itu dah pasal. So, korang nak upgrade ke korang nak main lagi satu lagi round? Main lagi tu. Main lagi. Last kan? Haa. Okay, jom. Semua hilang dah. Super chat away. Super chat. Apa ni? Apa juga. Atan ni bapa Atan. Eh? Sebab tu nama aku Atan bin Adam. Tadi anak aku main.
sekarang ni bapak dia pula ganti. Run away, run away, you're gonna die. Just run away, run away. Super chat, run away, super chat, you're gonna die. Super chat, super chat. Diorang suruh aku main pakai suara ni ya. Oh yeah. So, okay. Suara? Aku kena. Tak boleh jadi Adam. Dia suruh jadi Adam. Tak boleh. Saya kena jadi gebu ke? Kalau tak Fluffy mati. Bugih lah. Gebu kena jadi gebu lah. Okay. Macam mana? Oh, ada. Gebu jadi gebu lah. Oh my god, tengok aku. Dah kenapa? Yo, mana tu? Bugih kat tempat. Bodoh. Gebu ni kenapa? Uang dah lupa ni lah. Dia jadi manja juga. Ha? Origami dah. Oi, oi, oi. Ya, kenapa? Hari ni baru dia datang ke baru saya? Aku dah serius. Boleh, boleh. Fluffy. Ah, bangang-bangang dia. Jom, jom. Bila Fluffy mati tadi dengar suara malu tak? Tak kan? Tak dengar, tak dengar. Okay, okay. Good, good, good. Why, why, why? Tak, takut error. Aku dah tak boleh keluar. Ada orang jatuh ke? Siapa yang jatuh tu? Siapa yang jatuh? Siapa yang jatuh tu? Ada orang jatuh ke? Siapa? Kenapa korang lompat? Boleh lalu sini kot. Weh, lalu sini lah. Siapa yang jatuh ni? Siapa yang jatuh? Siapa yang jatuh? Gebu ni. Kena jadi manja ke? Okey okey okey, saya jadi manja ya. Okey, boleh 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 boleh. Gebu jatuh. Aku tepi tepi tepi. Aku nak try. Holy shit. Kenapa? Kenapa? Ada spider. Okay, saya jadi seleti ya, saya jadi seleti ya. Okay, okay. Welcome to the group, Kak Yong. Kenapa orang jatuh? Kau mati sebab apa? Kau mati sebab apa? Aku cuba tengok. Aku mati kat dalam. Tak ada apa? Jatuh tadi. Kenapa kau jatuh je? Aku lari daripada lawa-lawa. Ya. Okay guys, jangan sini saya jadi manja. Saya jadi manja, boleh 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 boleh. Bye bye. Asal suara lain. Atan? Ya ke? Ya ya. Kenapa suara lain? Ni bapak dia main. Sebab Atan. Oh, bapak dia main eh? Ini bapak dia. Kau nampak nama kat kita jadi manja ya. Manja manja. Boleh boleh. Ni bapak dia dah ganti dah. Kenapa dia masuk lagi? Ini gelak kaku kan? Kau gelak orang. Dia dah mati lah, dia dah mati, dia dah mati. Dah kena pakai. Aku dengar suara gebu. Gebu? Siapa yang jenjek semut tadi memang celaka. Aku dengar gebu dah. Tak, siapa yang jenjek semut tu? Saya tak faham apa-apa. Saya tak faham apa-apa. Assalamualaikum. Kipas ni tapi aku tengok makin hari makin kecil drumstick. Kipas aku dengar suara dia orang. Dia orang ada lagi ke tak? Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Gelap bodoh. Mana flashlight? Aku tak ada. Bismillah. Jumpa satu orang terbelah. Apa lari? Atan ni benda penakut tau. Dia acah-acah je berani tak ada lari dari balik. Kosong tak Atan dia tinggalkan benda-benda. Asal aku terfikir. Mana lari? Suara manja sorang. Kenapa jerit? Kenapa jerit? Mimik tu macam mana? Dia boleh mana tiru suara tahu, orang. Main, dia main, hantu main. Yang boleh tiru suara orang. Dia monster yang boleh tiru suara orang. Tak, aku tak nak. Aku takut. Jom, jom, jom. Jom. Suara Tia apa? Weh, suara Ki weh. Tengah saya tanya gelak. Habis orang nak sebab apa?
Malul kena berani, Malul. Hidup ni kalau tak berani. Dia seorang berani, dia pun tak berani masalahnya. Jom, Malul. Tak berani, aku tak berani. Kena berani, Malul. Kita beranikan diri. Jom. Kenapa orang suara dia? Oh, dorong kat sini lah. Haa, ni. Okey, boleh ambil ni. Happy birthday time! Wow! Happy birthday! Oh, wih, gelap. Oh, kenapa gelap tu? Oh, biromo. Dengan suara biromo gelap kan? Haa. Oh. Kat bawah ni kot? Fluffy cuma gelap. Haa. Oh. Fluffy cuma gelap. Tengok belakang kau, tengok belakang kau. Hidup lagi. Kita orang dua je dah mati ni. Kak Ibu yang manja. Kita mampu pasal apa tu? Dah mati je. Dah mati. Aku dah pijak dia tadi. Ada barang ke tak? Ada. Ada satu. Kak kau dulu. Okay. Jom kita hantar. Okay, balik. Comel. Roti. Aki masih ada. Roja. Aki kenapa jerit malam tadi? Takut doh. Mana dia? Aku tak panggil pun nama kau. Dia dah mati ke? Siapa yang nak mati? Kak Yoh mati. Gebu-gebu yang jatuh ni. Kak Yoh. Oh, jatuh. Gebu orang kain jatuh. Siapa lagi? Yang bergerak tu. Tengok ada jauh. 250. Dah lebih. 277. 300. Ngam-ngam. Okay lah, good lah. Well. Hi Pink! Guys, cakap hello kat Pink guys. Ada Pinkers. Where have you been? Pergi kantor. Oh my god. What profitable? The laziest employee. Terbaik. Mantap. Bodoh ni nak kenapa? Kenapa tu? Weh, aku mati sebab jatuh. Ni mana nak lari? Aku mati sebab jatuh. Oh, gempa. Eh, kenapa tak hantar? No! We are fired again! Oh no! Ada orang nama Gorgon. Hello. Bukan barang cukup ke? Barang cukup. Saja guna sebab nak show off. Tak tahu. Tadi ada orang cakap okay, hantar-hantar tapi dia pergi kat dunia lain. Apa tu? Siapa yang pergi kat dunia lain? Siapa yang bawa? Allah yang tak tahu. Aki. Barang kita dah kutip banyak tu tadi. Oh no. Apa ni Aki? Okay dah, jom lagi satu orang. Aku ada RM60 aku nak beli. Flashlight. Okay, nak berapa flashlight? Satu. Siapa yang flash kita semua dari kapal tadi? Kenapa kita flash tadi? Nak walkie-talkie ke? Nak walkie-talkie? Mana Kak Yong? Tak payah. Ya. Kak Yong tadi macam mana boleh mati? Okay, lepas tu apa lagi? Mati tinggal lari daripada laba-laba. Ni last. Bukan jatuh ke? Apa? Nak beli apa lagi? Aku beli flashlight 2 lah. Nak shovel. Nak lari daripada laba-laba. Ingatkan tadi Kak Yong kat depan Malul. Dengar suara Malul. Okay dah, 2 flashlight. Suara gebu bercakap.
Dah, dah dua dah flashlight. Dua flashlight cukup. Aku dengar suara Aki tadi. Cukup. Mana? Dia cakap macam tu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Adam. Happy birthday to you. Wow. Ni dah jadi manja dah. Betul. Manja. Eh, Aki terjun. Kau talent lagi Aki. Mati ke? Aki rasa sebesar mana lah lagi tu. Ya? Eh, tunggu, mana ada orang beli ke tadi? Kena tunggu ada. Eh, tunggu ada, tunggu ada, tunggu ada. Tunggu pasal. Tunggu pasal. Ni, grab space. Grab space. Happy birthday to Abidomo. Happy birthday to Abidomo. Happy birthday to Abidomo. Happy birthday to Abidomo. Sampai ke sini sambutnya. Aku punya. Ten siapa yang nak suara gebu tu memang aku time out. Ah, buat je. Siapa yang degi-degi tu awak time out. Tak payah marah-marah. Terus time out je dia. Biasa dia tu. Pandai tak cakap. Kenapa kau pakai aku je? Jom dulu. Apa ni? Malu. Habis. Gelap tu. Ada. Oh, kau sini boleh dengar. Siapa gelak tu? Okey dah, dah ambil dah. Bukan ni. Oh, syang. Saya dapat satu barang, guys. Have a streaming Tia, thank you for the 60 ringgit. Masya Allah. Wow, thank you. Thank you so much. Terima kasih. Thank you awak. Thank you. Rindu ada manji. Thank you. Aku susah. Mami. Radiation. Apa tu? Oh, ada orang. Oh, jatuh. Siapa jatuh? Atan. Atan ke? Atan di sini. Ada orang jatuh? Tak tahu. Yeay, gebu dah berjaya. Tak, gebu hidup. Gebu hidup. Saya hidup lagi. Kosong. Sesi melompat. Dah lompat dah. Setelah kejadian jatuh tadi saya dah pro. Beri boy sangkut. Ni sangkut. Go sini. Okay, jom. Gelap tu. Ni dia barang main. Sini dah kosong, I think. Tadi dah ambil dah. Kita naik tingkat atas. Ke atas pun kosong. Ada apa? Kosong. Jadi ular. Habis kat mana yang tak kosong? Oh, sini. Tolong. Tapi sini pun kosong. Kau dengar suara Abi rumah tak? Aku dengar suara... Ada orang cakap tolong. Okey. Sana tu sudut sana mana? Nak lompat? Sini.
Eh, jangan tolak. Jangan tolak. Lompat ke sana. Okay. Okay, dah. Go. You can do it. Yay! No, okay, go. Ada benda ke sana ke tak? Thank you, Wawa, for another super chat. Masya Allah, thank you. Thank you, Wawa. Tak boleh, kau kena pergi ke? Tak, kenapa kita pergi sini kosong? Kosong, okay. Suruh lampu, tak nampak. Suruh. Aku punya ni dah berbateri. Okay, sudah. Saya dah habis bateri. Dah habis bateri. Bateri habis. Oh no. Nampak. Atan kata straight tadi. Mana ada straight? Dia kena ke kiri. Jom. Siapa kata straight tadi? Adam. Dia kata straight. Dah kenapa tutup pintu? Nak buka. Kenapa? Kena charge sini. Charge flashlight. Apa boleh charge ke? Macam nak charge? Kita buat competition lompat. Mana? Melompat. Mana? Kenapa bagi? Lepas tu dua orang jatuh. Okay dah. Oh, okay. Ada sekejap. Flashlight ni tak bau. Hidup. Kesian. Okay, jom pulang. Siap lah. Dah cukup ke barang kita? Tak tahu. Sikit lagi. Kena tak pergi lagi. Kita still have 3 days. Okay. Tak apa-apa. Okay. Saya tak lompat sebelum habis bateri tu. Silakan Benny saya. Silakan. Apa tu? Wow. Silakan sayang saya. Oh. Aku nak bakar. Oh, silakan Benny sayang. Comelah Bibi ni. Siapa yang tak cari charge kat sini? Okay. Charge. Dia charge power bank kat sini. Siapa yang bawa lampu besar tadi? Abidomo. Aku block kau tadi. Tak. Tak, dia pun jatuh sendiri. Flappy, ni marah ada. Dia kata straight. Alma, thank you for the super chat. Thank you so much. Dah charge ke? Dah. Aku macam baca charge. Semua dah charge. Dah. Ui, ada lebah lah. Ada orang beli ke? Ambil sarang dia. Tengok. Sini tempat apa? Tempat siapa kat sana? Lebah tu tak ada. Lebah apa? Tu lebah scam. Kecil aku full step ni. Kenapa nak ikut belakang? Thank you, Amma. Jom. Kancang. Ikut tu dah jadi 3. Aku tak boleh nak jerit sakit leher. Tak apa, Aki. Aki. Aki gelak. Otos saya tak aku jerit. Aki gelak-gelak orang tak. Okay, let's go. Let's go. Ya. Yeah. Ni pertama kali ke pergi sini? Ada benda? Ya, tak ada. Tak jual lagi. Wah!
Where have you been? Oh, my lampu, lampu. Siapa yang ada lampu? Oh, my lion. Tak ada lampu. Tak ada barang pun. Ni pada ke barang? Barang barang ke bandar, ke bandar ke pak. Tak boleh lompat. Hati ni kamu sini sini. Okay. Kunci, kunci. Tak ada kunci. Gak boleh kunci. Tak ada. Aku tak ada kunci. Tu tu, tu belakang. Belakang. Tak ada kunci. Tak ada. Kayu ada kunci. Ulah, ada parti. Tak ada kunci. Eh, mak, ah ni, agak apa, apa nama? Ha. Ah, tu kunci, tu kunci. Ha. Ha. Ha, tu. Terima kasih untuk super chatnya. Wow, what's up, man? Terima kasih, wow, wow. Kau punya gila. Kejap. Ada satu kunci lagi kalau ada. Okay. Tak nak letak. Tak nak letak. Tak nak letak barang dulu ke? Letaklah dekat exit. Okay. Jom. Jom kita balik dulu. Kau tumpang kaki dulu. Terima kasih, Wawa. Ada orang nak balik. Eh, kena berhenti ke tekan? Tak mati. Nasib baik nampak dulu dah pun. Wow. Ada orang mati ke tadi? Tak tahu. Ada. Rasa macam tak ada. Ada. Kita dah semakin aku semakin mantap aku. Guys. Ya, yeah, bro. Where have you been? Bye, Gebu. Bye-bye. Gebu saya tidur dulu. Okey, selamat malam. Aki? Dah. Tiga apa? Betul barang-barang nak jual kat mana? Oh, biar kita tak pergi. Malu mati? Atau mati? Malu mati? Ha, tu tadi duduk diam je. Tu malu mati? Eh, atau oh, mati? Malu mati. Dia pergi cabut lampu besar tu. Kak Yong hidup lagi. Kak Yong masuk apa tu? Abis domo. Abis domo. So Atan dengan malu mati. Masuk lagi. Saya sleep dulu. Bye-bye princess. Bye-bye. Bye-bye. Selamat malam. Tujuh anjing. Mana ambil rumah? Selamat malam, yang tidur tu bye-bye. Saya dapat lampu saya, jangan bertutup! Saya dapat lampu saya. Macam mana nak cat sini? Bodoh. Dah boleh yeay, balik lah kan? Yeay! Yeay. Total semua 150 kita ada. So macam mana? Tunggu hari ketiga, tunggu hari ketiga. Oh, let's go. 214 dah siap. Kalau beli tu, kalau jual sekarang nanti tak sampai harga sebenar. Apa dah tu? Ada orang mati ke tadi? Tak ada. Atan, Atan memalu. Alun, alun. Atan memalu. Aku dekat belakang korang tak dengar pun dan aku jatuh lubang aku. Tak dengar. Aku tadi di belakang. Belakang apa? Belakang rumah lepas tu jatuh. Aku dah lah bawa signboard tadi. Wih, ni dah boleh jual barang ke? Dah boleh jual barang? Belum, belum.
Abu tak Lod. Nampak tu ni. Hari tak nampak tu. Siapa pilih ni? Siapa pilih tempat ni? Kabusnya. Macam nak balik. Siapa pilih tempat ni? Yang pilih tempat Aki je. Hey! Aki, kenapa pilih kabus Aki? Tak nampak apa-apa ni Aki. Nanti jatuh sungai. Bagus. Jatuh sungai? Kalau apa ini? Terjun ni nak mati ke? Nanti tak boleh respawn lah, lah. Nanti macam nak balik dah tak nampak. Boleh right click terus tu nanti nampak ship tu kat mana. Hah? Oh, macam mana? Right click. Scan dia. Okay, scan right click je. Ship home base tu. Okay. Oh, gitu. Alhamdulillah, sorry. Mana nak ni? Aku main entrance. Oh, tempat siapa ni? Ni, tangga sini, tangga sini. Jom. Oh, nama dia mencicit ni. Sebab ada right click. Tapi bapa tak nampak ni. Siapa duduk sini? Itulah pasal. Siapa yang duduk sini sorang? Siapa ni? Siapa ni? Kenapa? Sel? Kenapa? Masuk dulu, jom. Lah? Lapu. Ada apa, tak ada apa. Cepat. Jom. Eh, kenapa tiba-tiba jadi gebu pula ni? Tak nak jadi gebu. Kau tu jadi gebu pula. Sini pun kosong. Ada apa? Kat atas pun tak ada apa. Kau memang dari tadi bawa skru. Bawa terkejut. Ha? Memang dia tadi kau bawa skru kan? Kat depan tu ada benda? Haa. Eh? Oh ya. Yeah. Depan mana? Dekat map tadi pun kau bawa skru. Ni? Apa ni? Kat belakang je ni. Tu. Ni dah mati dah ni? Dah mati. Dah mati. Dah mati dah. Tolong. Bodoh! Tak mati! Atan, tak mati juga, Tan! Atan! Siapa cakap dah mati? Atan dah mati! Siapa cakap dah mati? Atan! Dia pergi langgar, lu binatang tu! Cakap yang dah mati tadi. Atan mati ke Tan? Atan? Mati dah, dah mati aku dah. Aku hampir mampus, Allah. Gebu kena kok. Suka pula habis dah umur ni. Umur orang. Dia yang pergi hidup ke binatang tu. Atan semua salah Atan. Apalah dia. Kayu kena kejar, kayu kena bukan, gebu dah mati ke? Kayu kena kejar ke? Mana kayu mati ya? Kayu mati! Kayu mati! Jangan kena sarang dia gebu tu lah. Mana lah gebu tahu. Takkan boleh melepasi dia. Ni tinggal berdua seorang ni. Ui, ada mayat. Ada mayat siap. Kayu kan tadi dekat tempat yang jalan mati semua. Ya, semua jalan mati. Macam mana? Hai, bengong tu. Atan lah ni tadi kata dah mati. Ni apa yang habis demo tengok mayat daripada tadi ni? Habis domo yang punca. Dia yang pergi pijak. Habis domo. Eh, ada ulat lah kat belakang habis domo. Oh? Ada ulat tu kat pintu tu. Oh, tengok habis domo ke? Sebab habis domo seorang je kat sini. Yang lain semua dalam tu. Balik lah. Bla bla bla. Ya, habis domo balik. Dia balik. I don't think I can. Hehehe.
Jom kita vote. Tinggalkan habis rumah kat sini. Jom jom jom. Saya nak vote. Dekat apa? Tak ada nanti dia. Tak boleh, boleh. Dia bagi masa. Itulah pasal. Kan. Oh. Meninggal tepat Ravi tengok tu. Hei. Hei. Tak ada barang eh? Okay, kita jual. Tak ada barang eh? Ada barang tapi banyak orang kena kokak dengan spider. Assalamualaikum. Selamat malam nak tidur tu. Bye-bye. Selamat malam ya. Selamat malam. Tak ada, dengar korang orang. Aku dengar makanan. Jumpa somek. Ya. Aku tadi. Atan dah relax eh cakap. Dah mati dia, dah mati. Ya, dah aku dengar saya gulak terus. Oh, banyak kali aku nak matikan spider ni. Dah habis rumah kau. Yang kau pergi pijak. Okay. Jual barang, jual yang barang. Yang kau cakap dah mati buat apa? Saya nak jual. Biarlah, janganlah benda ini. Yang kau pergi pijak dia kenapa? Saya nak jual barang. Lalu kenapa nak lalu atas spider tu? Saya nak jual barang. Saya nak jual barang. Nanti ada counter boleh letak. Jual, jual, jual. Angkat barang masing-masing. Dalam ni ada ini dekat dalam ni. Boleh ambil skru-skru panda ni. Yeay. Yeay. Finally jual barang. Satu singgit, satu singgit. Jual, jual, jual. Dah. Sell item. 100%. Let's go. Balik. Tekan lagi, tekan lagi. Tekan, tekan lagi, bagi, tekan bell lagi. Tekan lagi. Fan, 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 bagi cepat. Nak cepat kan. Kau ambil barang lagi. Ah! Eh, apal? Kacau. Yeay, yeay, dapat 2. 200. Gebu dapat 371. Dah ada duit, dah ada duit. Dah boleh beli barang dah. Okay, aku beli semua flashlight. Soal satu. Apa flashlight? Hari ni aku belanja. RM376 aku ada. Okay. So, minta, minta. Nak apa, nak apa, nak ada apa? Jangan, jangan. Tak habis lagi tu. Tak habis lagi profit ke otak. Okay, okay. Nak apa, nak apa? Nak biskut, nak biskut. Okay, okay. Biskut. Nak biskut. Saya lapar. Nak biskut. Biskut habis. Dia boleh simpan ke sebenarnya barang tu? Eh? Nak pizza, shovel. Eh. Pistol, pistol. Ada ada mag lain tak Aki yang scary? Nak shovel. Ah, mag 11, mag 11. Dan dan turret. Aki. Auto shotgun ada. Betul tak cakap umur dia 40? Betul. Ada CC, ada CC. Tak ada. Vandal, vandal. Tak ada. Tumbuh tak ada ni. Kena buka website lain. Korang nak walkie-talkie ke? Where have you been? Walkie-talkie lagi order 4. Oh, tak payah. Ayah, jom walkie-talkie. Bagi. Tak payah apa yang susah. Tak payah lampu, lampu, lampu penting. Mak boleh pin tu pada. Yang super flashlight tu. Aduh, aduh, aduh. Mami. Mami. Super mana ada. Oh, pro, pro boleh? Eh, mami. Eh, bodoh. Ini start jari aku saja. Eh, otak kau. Bodoh. Ini jari tak ada. Ini tak ada. Asal senyap ni. Itu lagi. Super chat, super chat. Run away, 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 run away,
run away, run away, you're gonna die. Just run away, run away. Run away, run away, you're gonna die. Hey, whoa, whoa. Aku yang menunggu yang mana? Eh, kau jangan aku yang menunggu yang mana? Hello, hello. Ya, kenapa betul macam tu? Aku dah confused lah. Apa dia confused? Pakai filter lain. Super shy, super shy. Where the man? What? Flashlight dah beli. Super shy, super shy. Well, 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 make a man. Yo, semua orang dapat? Boleh landing. Boleh nak pergi mana? Cari area yang paling susah yang tak pernah pergi. Betul. Betul. Pesan dia baju. Ini tempat baru tau, gulak tu. Yeay, tempat baru. Oh, dah sampai. Ha. Kalau kepala aku tersepit kat pintu ni ha. Kanan dah, kanan. Boleh ke? Tengok. Kanan, jangan terjun. Siapa terjun? Dia terjun tadi tu. Kat kanan. Dia terjun tadi tu. Belum apa-apa dah mampu. Inilah. Sini, sini. Dia terjun tadi. Siapa yang mati tu? Senyap mati. Senyap ya, Fluffy kot. Fluffy ke? Ya Allah. Apa ini fikir? Dia kepala kan? Weh, have you been? Wana, thank you for the super Wana gift of membership. Wow, padu gila. Thank you. Thank you, very nice. Guys, cakap-cakap thank you kat Wana, guys. OMG, what the heck, eh? Cita dia kan, gebus seorang-seorang. Hello? Aki. Eh, tak ada orang ambil barang ke tadi? Barang mana? Kat mana tak jumpa? Kat luar. Kat mana? Mana? Alah. Kita order tadi kat luar. Mana tahu? Tak apa. Semua masuk dulu. Atas sekarang nak gimana ni? Dia dah tak nampak. Atan beli toshlight. Lepas tu kita tak tahu dia ke mana. Dia tak ambil barang masalahnya macam mana. Itulah tu. Tak ada apa-apa sini. Siapa ni bodoh lah kat you. Kayung, kenapa kau tak ambil barang kat luar tadi, kayung? Barang ni kenapa ambil macam ni? Yelah, kena ambil kat luar tadi. Kenapa semua masuk sini? Tahu, dah tak nampak. Aku jatuh. Atan pergi ambil kot. Tak ada. Oh, ada pintu ke kat atas? Tunggu saya. Kebu sini. Mana? Ikan. Ya. Ya Allah. Tak ada apa-apa. Ya Malul. Ke sini. Atas ke? Ya. Mana? Kenapa bunyi turret? Tak tahulah. Kosong juga. Jadikan. Aki. Ya, ada suara. Mana Aki? Aki. Kenapa tak pergi ambil flashlight semua orang? Atas dia hilang dah? Ya, sampai dia hilang sekarang. Tak sempat. Yo, kenapa Aki tak beritahu? Dia beli. Tak ada kenapa Aki tak beritahu? Suruh ambil. Itu dah semua lupa. Kita orang terlalu excited. Kau orang terkejut. Bagus. Ya Allah. Macam mana kau mati? Macam mana boleh mati? Terjatuh. Kau mati? Terjatuh. Senasih dengan aku tadi.
Saya jatuh. Keluar ke sini. Lebah ni boleh gigit. Aduh. Boleh gigit itu. Macam mana ni? Tapi tak si ada. Tak ambil lebah. Aku boleh tu. Kamu boleh? Saya tadi dah cuba dah lompat. Tak jadi. Kalau nak ambil beehive tu, kena last sekali. Haa, last sekali. Mana kita punya spaceship? Eh, mana? Mati dah. Mana kau? Ada. Aki buat apa Aki? Tak jumpa luar tak. Mana kita punya spaceship? Where have you been? Jangan kena pasir kat Yon. Oh, malayai. Aku takut dia kena sedut dengan oh, tanah tadi. Oh, malayai. Tanah tanah tu. Oh. Eh, aku kena. Ha. Ini tempat kita tak, masuk. Tak, nampak macam land tadi. Where have you been, Yon? Oh, malayai. Oh, susahnya tak boleh lagi laju. Eh, entrance. Entrance? Tapi dalam mulut pun tak boleh manage tu. Entrance mana kita boleh kapal? Watak betul-betul, watak minor. Itulah watak. Tak ambil salam bagi dulu korang ambil. Dah, semua kita orang meninggal. Where have you been? Aduh, sakit bro aku. Oh, malayai. Makin ramai, makin tak lepas. Where have you been, oh malah? Ada ada tiga orang. Domo, Taksi, Abi Domo. Where have you been? Jangan tu. Oh malayan. Domo mati orang ni. Saya kembali dengan DP cuma baru. Apa yang tukar DP? Cuba. Comelnya! Comelnya pakai gambar saya. Sungai. Comelnya! Korang punya YouTube channel gambar saya. Please lah. Please lah pakai. Please lah. Comel, saya suka. Dia balik nak ambil hive tu. Weh. Manja. Boleh. Selengkar. Dah dapat ke? Dah dapat ke? Dah dapat ke? Where have you been? Kenapa? Kenapa? Ingatkan ramai boleh dapat banyak barang, banyak mati. Dia lompat je lah tak? Macam tikus besar. Tikus? Tikus besar. Oh. Mana panda? Ada toro ke? Kau nak cakap? Bodoh. Weh, muka korang. Profil korang gambar saya. Morning. Mak, kau mampu. Okey, pergi. Where have you been? Oh, Malaya. Where have you been, oh Mala? Where have you been, oh Mala? Welcome back. Tapi kenapa bunuh diri? Oh, malayai. Kenapa bunuh diri tadi, Mami? Malayai. Jangan lari. Dia terjatuh, lompat, bro.
Minum Fluffy. Fluffy jatuh semua kurang lupa pasal hadiah. Where have you been, Omala? Tak ada duit dah. Oh, Fluffy. Fluffy yang mati first kali yang jatuh kat mana tu? Gaung ke? Ya, apa dia nak berdua? Where have you been? Aku nampak macam land di depan tak lompat lah. Tunggu dulu. Oh malayan, oh malay. Tengok ni, nampak macam lens ni. Tengok ni. Lens. Ah, nampak macam boleh pijak, nampak. Mana? Mana boleh kena pijak? Ini kalau pijak berarti jatuh, tak boleh, bahaya. Dia kata gebu jatuh padahal dia tolak aku kurang ajar betul. Fluffy. Gebu jatuh. Kurang hasam betul. Apa kau buat ni? Gebu jatuh. Dia kata gebu jatuh. Dia yang jaga dia. Aku dah jaga dia tapi dia macam. Kau jump sekarang. Jump. Tengok. Dia cuba tolak atas, dia cuba tolak atas. Bang! Masam kau Fluffy kau memang dasar. Kau penuh gebu kan sebenarnya? Tak. Aku berniat berjaga. Orang anak kecil. Masuk. Kayak mati. Dia lompat. Dia boleh mati. Dah selamat. Dia lompat lagi sekali. Masuk. Pandang kenapa pandang? Tak, kau selamat. Saya jadi cantik. Dia lah pun nak rasa jadi comel. Hey. Dan gebu. Kau ambil kau semua muka aku. Nak Discord gebu tu tanda seru Discord tu. Saya copy link je. Saya apa? Ping komen. Siapa jatuh? Berdosa lagi kau bunuh aku kan? Badan duka kau kan? Dah mati kau Fluffy kan? Berdosa lagi. Berdosa lagi dengan aku kan? Kau bunuh aku kan? Tuhan bayar cash. Bahaja kau bunuh aku. Kau apa? Mata mati. Betul tak? Fluffy bunuh aku kan? Kaya mati kenapa dekat pintu keluar? Dekat pintu keluar siapa tu? Bodoh. Tak mati. Siapa lagi dah mati? Fluffy dengan atas.
Kenapa aku dorong-dorong? Kenapa pula? Jatuh. Yang ambil kau semua muka pula. Nak balik ke? Kosong dah kan? Dia tak bayar barang. Tanah dah, tanah dah. Oh, actually game ni tak seram pun, guys. Gelak kau ya. Ni, Fluffy tolak aku masuk air. Aku mati. Jatuh pakar. Ya, Fluffy tolak aku, mata aku lemas. Pasang betul. Kayu mati kenapa? Aku tak tahu, tak boleh tahu. Aku mati pakar. Bodoh ya. Cuma mati jatuh lah. Aku tak expect boleh tolak tiga budak tu kau. Kenapa mesti ya? Okay. Tersadung dia. Mati dah. Lebih sikit gebu tau man. 2 kali 5, 5 kali 4. Eh dah peace. Peace. Mungkin inilah cara kita untuk ni. Dapatkan duit. Apakah semua ini? Boleh ambil mayat kan? Duit. Eh, dah ambil mayat aku dengan kau pun. Kenapa diorang mayat kat belakang malu ada bunyi? Malu seorang. Oh, malu. Tengok apa? Bisa ke? Dah bisa. Kenapa lagi selalu? Mana? So, suara kau ke suara yang berdomo tadi? Ada hello? Ada berita mana api domo? Aku dengar suara api domo tadi. Hello, kau ke api domo? Itu akulah. Yeah. Itu bukan suara domo. Itu suara anak malu. Yeah. Aku dengar ada yang Titan. Where have you been? Oh my Abu Domo pergi mana? Aku tak tahu. Abu Domo di... Abu Domo dah sesat. Oh, baru keluar. Dia seorang. Dia luring. Dia seorang. Bila dia dah malam. Dengar dia bernafas. Dengar dia nafas. Dia nervous. Dia nervous. Dia nervous. Dia nervous betul ni. Ah, tu pun. Tu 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 dia nervous. Nervous betul. Oh no, monster. Go, go, Abu Domo, pergi, pergi. Aku dah dapat pintu, pintu, pintu. Oh, tu dia, tu dia, tu dia. Oh, lemak, dia untuk pintu. Cepat, Abu Domo, cepat, Abu Domo. Buka, buka. Buka pintu. Buka pintu. Kesian dia. Kesian dia. Okay, okay, okay. You should selamat. Dia tak pergi tu. Okay, tak ada. Oh, dia mati. Where have you been? Sikit lagi. Oh, Malaya. I wanna know, no, no, no. 241. I wanna know. 241, dah lepas dah. Asal 221 saya? Haa, 221 ni. I just wanna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off. Wow, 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 make a man all the time. Wow, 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 all the time. Oh, 41, jom 41. Roni tu masih. Dah cukup ni, dah cukup ni. Jom. Yeah. Yeah, nice one team. Oh, bro, mana kan you? Mana kan you dah selamat tadi? Super shy, super shy. Wee, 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 super shy. Engkau bunuh aku, kan? Aku bertumbuk-tumbuk kau dah. Kau tak ada buat aku lemas. Dekat tepi tu. Dia tolak ni aku. Aku cuba lompat tu. Jatuh ke debu. Asal bunyi dia macam... Oh. Asal, asal. Boleh tutup macam tu. Dapat remote lah. Bunyi macam... Oh, tu tu. Dapat remote lah, Zan. Okey, kat mana ni, okey? Tak bagus lah, Tan. Lepas planet, baru ada planet. One sound yang... Sebab nanti harga diskaun. Hei, sudah! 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 Thank you.
Itu mana ni? Yang gimana ni? Ini apa ni? Saya barang dulu ni. Ambil lampu. Lampu? Ambil. Batu. Kesian lagi. Charge dulu. Tapi saya tak ada lampu. Okay, jom. Ikut atas. Okay. Jom, gebo. Hello. Follow me. Boleh. Ya, Malul. Hello. Cuba kat belakang. Wih. Lagi kali. Super shy, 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 super sh
Suara hantu kot. Oh, tu suara hantu tu. Mesti Abel Domo dah mati. Tu suara macam Fluffy je? Bukan. Abel Domo atau Panda. Ya ke? Malu kan? Oh tu ha. Sanalah. Diorang pergi sana. Diorang pergi sana. Kat luar ni? Oh. Ni, diorang pergi sini. Tan, sini. Tan! Tan! Sini, sini. Ni, duduk, duduk. Okeylah, okeylah. Ha, duduk barang. Kena nak masuk? Kita hantar. Weh, kejap. Lagging ke? Lagging ke? Kamera saya lagging ke? Tak, bingit. Kamera saya lagging ke? Kamera saya lagging. Trust your Uncle Plucky. Kamera saya lagging guys. Nampak dah lagging, dah pakai filter tu terus lagging aku punya kamera. Mana lah aku. Excuse me. Excuse me. Hantan, hantan tu kejut. Ni, tak boleh, tak boleh. Tak boleh percaya dulu ni. Ikut aku, ikut. Tak nak lah ikut kau, nanti kau bunuh aku lagi. Kosong. Sini kosong. Ikut. Haa, ni. Asal sunyi, hello. Ada orang ke? Kalau tak ada orang, mati. Aku semua dah mati. Hello. Kenapa orang cakap tolong? Pak Yu cakap tolong. Eh? Ada orang kena kecah ke? Kenapa ni? Siapa minta maki dia tu? Gelap tu monster tu. Malun, kenapa ada jelek Malun? Kenapa? Malun! Malun mana Malun? Malun mati ke? Malun! Malun mana? Tak tahu. Malun kat bawah. Sini, tengok. Tengok. Tak nak, nanti jatuh. Nanti kau tolak aku. Tak nak. Pergi tengok, pergi tengok. Aku jauh. Tengok. Tu bawah. Mana bawah? Oh, tu. Nampak. Oh, no. Tengok-tengok je lah tak ada. Aku baru pusing belakang malam ni tadi. Anak anjing. Panda. Panda jatuh ke mana? Panda pun jatuh ke tu dek? Payah lah. Cetok pun cetok Panda. Balik lah. Kita balik lah. Kita balik lah. Kau fikir. Apa? Kenapa jatuh ni? Jatuh. Aku lupa tekan space. Aku lari.
Rupanya jangan cepat. Hah? Jangan apa? Gambar ke? Ya Allah. Penuh dah komen dengan muka aku. Memang kan korang ni. Ambil suara lebah. Baba Izzat. Hello. Hello. Hi. Thank you for the super chat. Super chat. Super chat. Wee wee wee. Super chat. Super chat. Wee wee wee. Super chat. Oh mama. I wanna make a body shy. Kena satu ni. Satu di strike. Oh, my kitchen cooking something. What just happened? I don't know. Oh no! Apa domo? Matilah bodoh. Adan, pula Adam. Adan kau bodoh dah. Kau bodoh dah. Kau lupa lah siapa. Kau dah nampak steak. I just wonder this. Boleh, boleh, boleh. Kau mampu. Bangsatnya setan. Aduh. Oh, Akil lepas ni. Akil. Siapa ni? Siapa ni? Ayuh. Ayuh. Pada dah mati. Super shy. Pada. Pada dah mati ke tu? Mati, mati. Sampai kena tembak tadi. Aku punya tembak. Semua dah ada ke? Malu ke? Tak, aku. Ya. Kenapa? Apa jadi, apa jadi? Kenapa? Nak ambil dekat depan. Aku lari gelap, tak nampak. Gigi. Boleh buka ke? Aduh, sakit perut aku. Tengok luar. The laziest employee. Hello. Abis nombor mana button flash tu? Mana button flash tu? Nak mampus korang kan? Kenapa tak ambil abis nombor? Kau diam! Jual. Habis. Apa dia tu? Macam mana boleh mati? Apa yang aku buat? Ambil lah barang kak. Ni yang ni kan? Tak pasal ni kak, kak. Pasal ni pasal. Macam mana lah kau boleh mati? Aku tekan loceng lebih-lebih boleh mati. Tadi suruh tekan. Dah tekan ni. Pula. Pukul kau kejap lagi. Oh, boleh masuk. Masuk, masuk mana? Aki mati. Kenapa Aki boleh mati? Aku salah landing. Aku salah landing. Kau mati macam mana boleh sekelus tu? Sebab aku tekan loceng banyak kali. Lepas tu aku kena lempang dengan sotong tu. Apa kau bawa? Ada orang kat luar lagi ke? Ada kelas. Lepas tu macam sikit tu. Tak, Aki mana? Ha, buat apa? Mana Aki? Aki dah kat anak tu. Super shy. Kena tinggal. Lah, panda punca. Atal, aku mati. Aku kena tinggal.
Asal semua mati. Gebu kena tampar dengan sotong tu. Engkau tak payah nak bawa tanda bawah sana. Kau tahu aku kat luar kan? Bangsat. Gebu kena tampar dengan sotong. Ni. Gebu kena tekan sotong. Ya, sebab gebu tekan loceng banyak kali. Aku nak beri kat pagar, bukan nak lupa. Kau tak sabar sangat nak turun, kenapa? Bukan tak sabar, nak beri kat pagar tu. Tak, tapi aku dengar orang terjun nama Aki, siapa? Aki hidup ke? Aku domo. Aku terjatuh, aku terjatuh. Tapi domo ada lah sebelum dia tunjuk aku benda ni yang pergi mati. Lepas tu ada orang tinggalkan aku, betul-betul masuk air. You know who? Nak main lagi ke? Okay guys, dah habis dah game kita untuk hari ni. Yo, itulah dia. Kenapa saya punya game crash ni? Okay guys. Woohoo! Good job guys, comment. Good job everyone. Cakap good job everyone. Kita dah habis dah game kita untuk hari ini. Jadi terima kasih guys. Woohoo! Say good job everyone. Dah habis dah game kita tu hari ni. Masya Allah. Okay. Super shy, super shy. Wee wee wee, super shy. Okay, good job everyone. Jadi saya di sini nak mengucapkan terima kasih stream kita hari ni. Mungkin sampai di sini saja, boleh ke? Sebab saya dah ngantuk. Saya kan tadi pukul 9 tadi saya dah ngantuk dah. Kejap, hello. Saya dah ngantuk dah tadi pukul 9. Jadi mungkin saya nak tidur kot. Tidur awal hari ni. Boleh ke nak tidur awal? Boleh ke? Boleh ya? So nanti kita jumpa lagi. Thank you so much for watching. Bye bye. Good night. Annyeong. Bye, thank you. Especially yang dah join membership untuk hari ini. Thank you especially kepada Wawa ya. Banyak betul bagi kat saya hari ini. So, thank you Wawa. Yo, filter. Sekejap, kita nak cari filter yang cerita yang cantik. Sabar sekejap. Thank you Wawa kerana awak bagi saya banyak hari ini. Thank you so much. Semoga murah rezeki diberikan segala urusan. Good night. Bye Tia, bye bye Hanami. Thank you untuk malam ni. Bye B, bye Chinese, bye Ira, bye Biskut Goreng, bye Wanadina, bye bye Kiha, bye Hasha, bye Veni, bye Riz, bye Ira, bye Ari, bye bye good night, bye bye sayang kita untuk hari ni. Bye bye. Saya nak tidur dulu lagi, saya dah ngantuk dah ni. Jadi bye bye.
Bye semua, bye-bye. Bye penyu, bye-bye. Good night. Saya tidur dulu, okay everyone? Assalamualaikum, bye-bye.